Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini saya nak ajar tajuk fungsi wang. Okey, first sekali kita kena tahu apakah itu wang. Okey. Semua orang tahu kan? Semua orang dah biasa gunakan duit, okey? Jadi wang tu ialah duit. Jadi wang ialah sejenis komoditi ataupun benda yang diterima umum oleh masyarakat sebagai alat perantaraan pertukaran. Okey, komoditi tu maksudnya ialah benda yang diterima umum. Maksudnya kita pergi ke mana-mana kedai pun, kita bawa wang, okey, kita boleh beli barang. Jadi diorang boleh terima wang sebagai alat perantaraan pertukaran. Okey, so sekarang kita tengok pula jenis-jenis wang. Okey. Ada tiga jenis wang, iaitu duit shilling, wang kertas dan deposit semasa. Antara tiga-tiga jenis wang ni yang biasa kita gunakan adalah duit shilling dan juga wang kertas. Okey. Okey, jadi duit shilling dan wang kertas ni adalah wang sah. Okay. Kenapa dikatakan wang sah? Sebab mana-mana kedai pun terima duit shilling dan duit kertas sebagai alat perantaraan pertukaran. Okay. Tapi deposit semasa, deposit semasa tu ialah cek. Okay, ini adalah contoh cek. Okay, kalau kita pergi kedai runcit, boleh tak kita buat bayaran pakai cek? Ya, tak boleh. Okay. Jadi kedai-kedai tertentu sahaja yang terima bayaran melalui cek. Jadi cek ataupun deposit semasa ini adalah sejenis wang, tapi dia bukan wang sah. Apa maksud dia bukan wang sah? Okey, bukan semua kedai terima bayaran melalui cek. Okey. Okay. Kemudian duit shilling ini juga dikenali sebagai wang tanda. Okay. Sama dengan duit kertas juga dikenali sebagai wang tanda. Okay. Apa itu wang tanda? Wang tanda maksudnya nilai yang digunakan untuk membuat duit ni mestilah lebih kurang daripada nilai duit ini. Okay. Contohnya duit ni nilai dia 50 sen. Jadi, bahan yang digunakan untuk membuat duit 50 sen ni mestilah kurang daripada 50 sen. Okey? Samalah juga macam duit RM10 ni. Okey? Nilai muka dia, okey, nilai muka kat sini bukan nilai muka orang ni. Nilai muka dia adalah kat sini RM10. Okey. Jadi, bahan yang digunakan untuk membuat duit RM10 ni mestilah kurang daripada RM10. Okey? Apa akan jadi kalau bahan tu yang bahan yang digunakan untuk buat duit lebih daripada nilai sebenar? Jadi, orang akan beli dan dia akan jual balik semula duit tu. Okey? Boleh faham? Jadi, duit shilling dan duit kertas ni adalah wang sah dan dia juga adalah wang tanda. Okey? Deposit semasa, iaitu cek tadi, okey, dia adalah sejenis wang tapi dia bukan wang sah. Okey, so sekarang kita tengok apakah ciri-ciri wang. Okey, ciri-ciri wang yang pertama, diterima umum. Okey, diterima umum maksudnya tadi kita pergi mana-mana kedai pun kita kita bawa duit shilling dan duit kertas, dia orang boleh terima. Okey, mudah dibawa maksudnya duit tadi bersaiz kecil dan ringan. Okey, kita boleh masuk dalam handbag, boleh masuk dalam poket, kita boleh bawa saja pergi ke mana-mana. Okey. Bayangkan pada masa dulu orang gunakan kulit siput, ada yang gunakan lembu, ayam. Jadi susah nak bawa pergi ke mana-mana. Okey, kemudian dia bersifat tahan lama. Okey, duit shilling kalau jatuh pun dia tak pecah. Okey, duit kertas kita juga susah nak koyak. Okey, dan seterusnya dia bersifat mudah dibahagikan. Mudah dibahagikan maksudnya
Okey, contohnya kita pergi kedai, kita beli barang, harga barang tu ialah RM9.50. Tapi kita ada duit RM10. Okey, jadi kita bagi dia RM10 dan dia akan pulangkan kita sebanyak 50 sen. Itu maksud mudah dibahagikan ya, mudah dibahagikan kepada unit-unit yang lebih kecil. Okey. Ciri wang yang seterusnya adalah kestabilan nilai. Maksudnya nilai dia adalah stabil, okey. Duit 50 sen ni kita simpan, okey. Ha. Bulan depan masih lagi nilai dia 50 sen. Sampai tahun depan pun masih lagi 50 sen, okey. Tengok duit ni tahun 2010. Okey. Sekarang tahun 2020 nilai dia masih lagi 50 sen. Jadi maksudnya nilai dia stabil. Okey. Last sekali, ciri dia adalah penawaran terhad. Penawaran terhad maksudnya duit bukan dibuat sesuka hati. Hanya bank pusat sahaja yang ada kuasa untuk mencetak wang. Okey. Okey, jadi kalau kita tengok macam manakah wang ini boleh muncul. Okey, wang ini muncul disebabkan oleh banyak kelemahan yang berlaku dalam sistem barter. Okey, pada zaman dahulu, okey, semasa pada zaman dahulu masa tu tak ada wang lagi. Okey. Jadi orang melakukan pertukaran barang dengan barang. Okey, contohnya dalam gambar ni. Okey. Orang ni ada kambing. Okey. Tapi dia nak makan ikan. Okey. Dan orang ni pula ada ayam tapi dia nak makan sayur. So dekat sini tak ada kehendak serentak antara dua orang ni. Jadi pertukaran barang tak boleh dibuat. Jadi dia kena berjalan lagi dari rumah ke rumah, dari kampung ke kampung, eh, untuk cari orang yang ada ikan dan dia nak tukar dengan kambing. Itu masalah sistem barter, eh. Dia tidak ada kehendak serentak. Kemudian barang tu tak tahan lama. Okey, macam ikan, sayur. Kita nak pergi cari orang yang nak tukar ikan dengan sayur. Okey, lama-lama ikan tu pun dah busuk, sayur pun dah layu, dah tak boleh nak guna. Okey. Kemudian dia susah untuk bahagikan kepada unit yang lebih kecil. Contohnya nak tukar ikan dengan kambing. Jadi kambing ni kita nak potong kepada berapa bahagian, nak bahagi dengan ikan. Okey, jadi susah kan? Jadi disebabkan banyak masalah yang wujud dalam sistem barter ni, maka manusia mula mencipta wang untuk menyelesaikan masalah yang berlaku. Okey. Sekarang ni kita tengok pula fungsi wang. Okey. Fungsi wang ada 4, iaitu sebagai alat perantaraan pertukaran, alat ukuran nilai, alat bayaran tertunda dan alat simpanan nilai. Okey, kita tengok fungsi wang yang pertama sebagai alat perantaraan pertukaran. Okey, maksudnya bila ada wang kita boleh beli apa saja barang yang kita nak. Kita nak beli kasut, so kita bagi dia duit, dia bagi kita kasut. Itu maksudnya kita tukar barang dengan duit, eh. Jadi wang dijadikan sebagai alat perantaraan pertukaran. Okey. Ukuran nilai, eh. Yang kedua adalah sebagai alat ukuran nilai. Okey, ukuran nilai maksudnya dia boleh menunjukkan harga barang itu. Okey, contohnya harga sebuah buku ialah RM20. Harga sebatang pen ialah RM5. Jadi kita tahu berapa banyak kita nak bayar untuk mendapatkan barang tersebut. Okey. Cuba kita fikirkan masa sistem barter dulu. Macam mana kita nak letakkan harga ayam, harga kambing, okey? Contohnya kambing, okey, masa dia kecil lagi harga dia lain, bila kambing tu dah besar harga dia lain, okey? Jadi susah kita nak letakkan nilai dia. Okey. Seterusnya kita tengok fungsi wang yang ketiga sebagai alat penyimpan nilai. Okey, alat penyimpan nilai maksudnya wang tadi boleh disimpan. So kalau kita tak guna, kita boleh simpan wang, eh. Kita boleh simpan dalam tabung. Okey, ataupun kita boleh simpan di bank. Kenapa kita boleh simpan wang? Sebab dia sifat dia tahan lama. Okey.
Jadi kalau kita simpan wang di bank, okey, 10 tahun, 20 tahun lagi pun kita masih lagi boleh guna wang tersebut. Okey, tapi masa sistem barter, okey, ikan contohnya, okey, tak boleh nak simpan, seminggu dah busuk. Okey, jadi dia tak boleh nak dijadikan sebagai wang. Okey, seterusnya yang keempat, akhir sekali, fungsi wang, alat bayaran tertunda. Alat bayaran tertunda maksudnya wang boleh digunakan untuk membeli barang secara kredit. Okey, secara kredit maksudnya secara hutang. Okey, contohnya kita nak beli kereta tapi tak cukup duit. Jadi kita boleh buat ansuran bulanan. Okey, contohnya sebulan RM600. Okey. Jadi kenapa kita boleh gunakan wang ini untuk buat bayaran tertunda? Sebab sifat dia yang stabil, ya, nilai dia yang stabil tadi. Contohnya, okey, RM500 sekarang masih lagi nilai dia RM500 10 tahun akan datang, ya, nilai dia tak berubah. Okey. Jadi kalau kita nak bayar ansuran kereta setiap bulan RM600, jadi nilai dia masih lagi sama, tidak berubah. Okey. Jadi itu saja pasal tajuk wang. Nanti kita akan sambung lagi tajuk yang lain. Okey. Sekian, terima kasih.